اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم. أما بعد، الحمد لله، syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini sekali lagi kita ditemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan harapan semoga dengan pertemuan ini Allah Subhanahu wa taala menambahkan rasa bersemangat untuk menambahkan amal ibadat kita, insya-Allah semoga diterima. Kita berbahas berkenaan dengan perkara fiqh. Perkara fiqh sebagaimana telah pun kita ulang beberapa kali, fiqh berkenaan dengan mengetahui amalan-amalan syarak daripada sumber-sumber yang spesifik. Itu fiqh. Sebab itulah bila mana kita bahas tentang haji dan selainnya, kita hanya menyentuh berkenaan dengan hukumnya, apa dia rukunnya, apa dia wajibnya, apa dia itu sahaja. Kita tak bahas berkenaan dengan khilafnya itu, apa dia dan kenapa. Kita tak bincang, kerana itu ialah usul fiqah. Justru perkara itu kita tak bincang di masjid ini. Kita bincang di masjid Siddiq. Maka apabila kita terkadang kita mendatangi pengajian tertentu, kita merasakan pengajian itu tidak memenuhi apa yang kita nak, hakikatnya kita meletakkan expectation yang berbeza dengan penganjur ataupun pengisi. Barangkali pengajian itu pengajian hadis, kita nak pengisi itu memberikan pengisian fiqh, maka tidak tercapai. Begitulah seterusnya. Maka bila mana tentu sentuh tentang fiqh, ia hanya berkenaan dengan amalan dan dalilnya sahaja. Sebagaimana isu yang baru hari ini ataupun semalam jadi, valid doa, valid doa. Asal hukum berniaga harus. Yang itu dulu. Kemudian asal hukum berdoa harus. Itu dulu. Dituntut. Asal hukum bagi berwasilahkan orang alim untuk berdoa harus, kerana sabit daripada hadis Tirmizi. Cumanya apabila semua perkara ini digabungkan sekali, maka ia berkait dengan sesuatu hukum yang spesifik. Apabila dikatakan bahawasanya dia nak bawa doa, pertama tahu tak isu valid? Tahu kan isu valid doa. Apabila nak dibawa, nak dibacakan doa di Mekah dan dicharge-kan dan dilafazkan di sana dan dicharge-kan dengan charge yang tertentu dan mengatakan bahawasanya kalau doa tidak makbul, boleh claim balik. Sahabat-sahabat sekalian, perkara yang paling asas dalam hukum jual beli yang nanti kita akan sentuh pada bab dalam seminggu dua lagi, perkara paling asas ialah tidak boleh ada gharar, ketidakpastian ataupun ketidaktentuan. Itu paling asas. Kalau kita katakan bahawasanya saya nak berniaga dengan awak, saya minta awak invest money ke dalam bisnes saya, bulan-bulan saya jamin awak akan dapat 1,000. Hukum investment, korang jadi pemodal, ustaz jadi orang buat bisnes, hukum asal ialah hukum mudharabah. Tak ada masalah apa-apa, nanti kita bahas panjang sikit pada bab berkenaan dengan jual beli. Tak ada masalah. Tetapi ada masalah bila mana dijanjikan pulangan yang pasti. Pada perniagaan, tidak boleh ada sebarang perjanjian yang pasti. Hukum mudharabah, keuntungan, kerugian ditanggung bersama. Apabila perjanjian itu bertulis bahawasanya tetap hang akan dapat 1,000, maka akad itu jual beli, akad itu ialah investment untuk perniagaan, maka ada gharar, ketidakjelasan, maka tak boleh. Sama dengan bab doa yang terbabit, maka dalilnya ialah tidak ada amalan daripada para sahabat berbuat sedemikian. Yang ada hanyalah daripada amalan jahiliyah, iaitu apabila Allah Subhanahu wa taala rakamkan
doa-doa orang jahiliyah yang mereka sebut wama yuqarribuna ila Allah illa liqarribuna ila Allah zulfa. Kami tidak sembah berhala ni kecuali menjadi pengantaraan antara kami dengan Tuhan sahaja. Pengantaraan doa kami dengan Tuhan. Baik. Sama sebagaimana valid doa. Asal semua yang terbabit yang kita sentuh tadi harus okey. Cumanya apabila ada perkara yang tidak jelas, maka ia terlarang. Sebab tu sahabat-sahabat sekalian, dalam bab berkenaan dengan agama, kurangkan mencipta benda-benda yang baru. Tak payahlah. Semua benda dah ada. Kita nak cipta selawat yang baru, tak payah. Selawat Ibrahimiyah, tidak ada khilaf, paling baik, paling baik dalam semua selawat yang ada. Guna yang itulah, kenapa nak pilih yang kurang? Begitu. Pada yang lepas, kita dah sentuh secara ringkas berkenaan dengan kewajipan-kewajipan haji dan rukun-rukun umrah dan rukun-rukun haji. Hari ini kita akan sambung tajuk yang berbaki, iaitu berkenaan dengan sunat-sunat haji, ihram dan seterusnya. Haji ialah haji, anda kita terjemahkan ke bahasa Inggeris sebagai pilgrimage, tidak tepat. Kerana pilgrimage hanyalah mengunjungi tempat suci. Sedangkan haji bukan hanya mengunjungi, tetapi beramal dengan amalan yang wajib dilakukan pada waktu yang tertentu dengan syarat-syarat yang tertentu. Itu haji. Maka terjemahan pilgrimage itu tidak tepat. Sunat-sunat haji ada 7 dalam mazhab Syafi'i. Pertama, sunat haji yang pertama ialah haji ifrat. Wahuwa taqdimul haji ala al-umrati, iaitu haji ifrat mendahulukan buat haji berbanding umrah. Itu yang pertama. Yang kedua, sunat haji ialah kita bertalbiyah. Yang ketiga ialah kita tawaf qudum. Yang keempat ialah kita bermalam di Muzdalifah. Yang kelima ialah menunaikan salat 2 rakaat sebelum tawaf. Yang keenam ialah kita bermalam di Mina. Yang ketujuh ialah tawaf wada ataupun tawaf wida' kita sebut. Haji ifrat, kita dah sebut hari itu secara ringkas. Haji yang paling baik haji ifrat. Kita ada haji tamattu', kita ada haji qiran. Haji nomoto, tak ada. Haji ifrat ialah kita buat haji solid, habis semua urusan haji, baru buat umrah. Itu paling baik. Adapun tamattu'. Tamattu' bermaksud kita pi buat umrah. Tamattu' ni relax. Relax. Bersenang-senang gitu. Maka kita pergi buat umrah dulu. Kan ada orang pergi penerbangan pertama untuk haji, takkan nak buat haji lagi, tak boleh, tak boleh buat haji. Dia buat umrah dulu. Maka dia buat haji tamattu'. Yang ketiga ialah haji qiran. Qiran itu joint venture, buat sekaligus, iaitu haji dan umrah. Yang paling baik haji ifrat. Dulu waktu saya pergi haji, kami pergi di bawah muassasah Saudi. Maknanya sebuah tabung haji Saudi lah kira. Di sana ada ramai orang yang sponsor. Antara orang yang mereka sponsor ialah student. Maka kebetulan tahun 2012 jumlah sponsor tak seramai biasa, sikit. Akhirnya muasasah buat apa? Di pertengahan jalan, di R&R terakhir sebelum masuk apa nama Mekah, dia buat undian. Siapa akan buat haji tamattu', siapa akan buat haji ifrat. Maka undilah, dia cabut. Dia bukan undi. Maknanya dia cabut nama macam tu je. Cabut nama macam sebab tak tahu berapa jumlah yang disponsor, yang tu dapat cabut. Cabut bila nak boleh seorang sebut nama ifrat takbir. Semua pakat seronok sebab itu paling baik. Kita duk gayat bila nak boleh ustaz, antara yang last sekali boleh ifrat. The only orang Malaysia waktu tu lah dapat ifrat. Baik. Itu haji, itu sunat yang pertama. Yang kedua, talbiyah. Talbiyah itu ialah labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mana buat haji yang pertama dari Madinah, Nabi consistently sebut talbiyah. Cumanya bukan sebagaimana talbiyah dalam TV yang sedap tu,
memang setakat Ustaz pi di sana tak dengar lah. Tak dengar bunyi macam macam feeling gila tak ada lah. Dia labbaik Allahumma labbaik. Mula-mula naik bas semua labbaik Allahumma labbaik, boleh setengah jam tu slow. Semua tak boleh pi dah. Sebab haji-haji ni, sebab itulah haji, Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam, belum ada sebarang kajian empirical yang mengkaji kenapa haji. Dah lah habis berpuluh ribu. Habis berpuluh ribu. Nak pi tu 10,000 dah. Nuh, lain-lain kat sana. Habis beribu raban. Baik. Pi sana boleh letih kelih. Orang Kedah kata. Letih sungguh. Sebab itulah boleh pi haji muda pi. Sebab ia meletihkan. Justru, kalau korang tengok pergi realiti, nak mencari kebersihan waktu haji, memang payah nak jumpa. Memang tak jumpa lah kot. Habis tu apa maksud dia? Apakah tak kena pi haji? Tak ada, kena pi haji. Habis tu untuk apa? Apakah bagi melambangkan kita semua ni satu level, tidak ada kasta tinggi rendah? Ada. Kalau korang pi buat haji, dekat dengan jamarat, tiga jamarah tu, akan ada tempat VIP atas bukit. Hak tu memang naik bas khas. Rakyat jelata ni jalan kaki ya. Ada lagi double VIP, iaitu dia naik helikopter di Arafah. Ni di tinggi. Arafah tak kena duduk berjam berhari-hari, tak. Asalkan berada sekejap dalam tempoh yang terbabit, duduk sekejap, keluar. Tak ada masalah. Helikopter double VIP. Bukankah kita nampak kasta? Tak cukup dengan itu, penginapan keliling Kelalang itu siapa duduk? Orang-orang miskin tu 2-14 km. Orang miskin, orang kaya semayang atas tu, atas bulan, apa nama? Apa Hilton Tower tu, kat bulan tu. Korang ingat bulan tu memang tak ada apa? Itu ialah restoran. Ha. Pak Arab lah cerita, Ustaz tak naik pun. Kalau dia murah, aku murah sekali. Itu ialah restoran. Bayar tu puluh ribu tu nak naik tu. Kalau nak cari bukan kasta, ada berlambak berkasta di sana. Justru kita pergi nak buat apa? Wallahu a'lam. Allah suruh. Lebih. Titik. Sebagaimana pernah kita sebut, puasa kita boleh buat kajian saintifik, salat boleh buat kajian saintifik, zakat boleh buat kajian saintifik in economy, kemudian haji, wallahu'alam. Tak tahu. Pasal apa kena pergi Mina? Tak tahu. Pasal apa kena pergi Arafah? Tak tahu. Adakah pergi Arafah itu dengan jarak beberapa kilometer, badan akan fit? Tak fit. Tak fit. Stress. Justru kenapa? Wallahu'alam. Kita panggil dalam nas, dalam bahasa Arab, ta'abudi tu maksudnya apa dia? Tak tahu. Pasal subuh 2 rakaat, tak tahu. Asar pasal 4, tak tahu. Maghrib dan seterusnya, tak tahu. Itu ta'abudi. Gitu. Maka talbiyah ialah benda sunat. Tak mahu talbiyah pun tak ada masalah. Macam kita pernah sebut, yang wajib sebut waktu haji ni satu benda je, lafaz niat tu je. Hak lain tu sunat ataupun harus, silakan sahaja. Yang langsung berbentuk fizikal, yang berbentuk mulut satu je, iaitu lafaznya. Yang ketiga, tawaf qudum. Tawaf qudum tu ialah tawaf waktu kita sampai. Kita sampai di Mekah, sunat tawaf dulu. Tapi beg saya banyak orang ni, saya nak pergi beg, lepas tu sakit perut, lepas tu pening kepala. Boleh tak kita, bila mana tawaf qudum sunat, bolehkah kita pergi nak letak beg dulu? Tak ada masalah apa-apa. Janji kita dah qasad dan niat, aku nak pergi tawaf sekali lagi. Tak ada masalah. Kalau boleh hold sekejap kat bah tu, terus pergi tawaf qudum lagi comel. Sebagaimana kita masuk masjid, salat tahiyatul masjid. Apa maksud dia? Salat menghormati masjid. Bolehkah kita masuk masjid, jumpa orang, assalamualaikum, salam, apa khabar, sihat, nunik, baru nak semayang? Boleh. Cuma tak apa comel. Sebab you hormati orang dulu sebelum you hormati tuan masjid. Sah ke? Sah. Cuma comel tak comel. Tu je. Gitu. Toto aku dulu. Bermalam di Muzdalifah. Bermalam di Muzdalifah. Baik. Kalaulah haji paling comel bermalam. Selesai masalah. Terkadang macam Ustaz pergi dulu, kami tidak bermalam. Kami
berlalu atas bah. Dia macam bermalam lah. Kerana bah, orang jalan kaki lebih laju berbanding bah. Orang naik bah tu, orang jalan kaki potong sampai ke depan, baru bah memang stuck, berhenti. Justru bermalam bukan bermaksud kena tidur, tak. Maknanya lalu dalam tempoh yang terbabit pun dah cukup syarat. Kelima, menunaikan salat dua rakaat sebelum tawaf. Salat sunat tawaf. Sebelum kita tawaf, salat sunat dulu dua rakaat, sama ada tahiyatul masjid ataupun salat sunat tawaf. Apa istilah? Tetapi kita masuk sebelum tawaf, salat sunat. Gitu. Yang keenam, bermalam di Mina. Bermalam di Mina, iaitu kita tidur di sana. Yang ketujuh yang terakhir ialah tawaf wada', ataupun kita sebut tawaf wida'. Tawaf wida' ialah tawaf perpisahan kita nak balik Malaysia dah, ataupun kita nak keluar daripada tanah haram dah. Semua dah selesai, sunat dia apa dia? Pi tawaf dulu, tawaf perpisahan. Macam tu. Begitu. Ihram. Ketika ihram, orang lelaki tidak boleh memakai pakaian yang berjahit, tetapi memakai izar dan rida yang berwarna putih. Baik, kain ihram dah assume korang tahu. Izar tu apa dia? Kain. Macam kain ihram tu, habuan nak lilit ni izar. Rida ni apa dia? Habuan nak balut badan, tu rida. Hak mana macam kita dah nampak orang tak kat sini ni, itu pun rida juga. Tapi rida di sini ialah yang membaluti badan. Boleh tak nak pakai spender? Tak boleh. Kecuali spender tu tak berjahit. Adakah spender tak berjahit? Boleh spender macam lampin tu. Korang pakai balut macam lampin. Ingat tak lampin? Bukan pampers. Bukan pampers. Pampers tu berjahit. Lampin macam zaman-zaman kita dulu ni. Bukan hampa tak tahu dah lampin. Kain cawat. Kain cotton, kalau dulu ha, maknanya apa nama, gulung ke, gitu, tak ada masalah. Itu barangkali boleh berlaku kepada orang-orang yang kita sebut sebagai silsil baul. Silsil baul, orang kencing tak lawah. Kencing tak lawah. Korang mungkin tak tahu sebab tak biasa. Moga-moga nanti kenal lah seorang. Hui, doa. Alhamdulillah. Hui, laju aja. Silsil baul, dia semua keluar air kencing. Korang jangan bayang macam keluar air pipe tu, habislah air pada mamat tu. Tak. Macam tek yang sikit-sikit gitu. Bila dia check, memang keluar air kencing. Dan secara perubatan pun memang ada. Maka baik, bila mana dia pergi buat haji, apa pilihan dia ada? Baik, kalau darurat tak ada pilihan yang lain sebab banyak keluar, memang payah. So antara option yang ada ialah pakai cawat. Tak yalah jahit, pakai cawat. Di sana ada rukhsah-rukhsah yang lain. Cuma yang ni insya-Allah moga-moga tidak ada khilaf. Kerana kain lampin itu, pastikan lampin itu tidak berjahitlah. Dan lampin ni biasanya dia berjahit di hujung. Maka tetah buang. Tapi lupa adalah macam mana nak balut dia. Lepas tu gulung. Tak ada masalah. Begitu. Di sini ada gambar. Di sini ada gambar orang berihram. Nak tunjuk gambar ke? Tak payahlah no. Kain lampin. Kain ihram. Gulung macam mana biasa. Kita pakai kain tola. Macam kain tola. Cuma kita kain tola, kita cek macam tu. Tak usah macam tu lah. Sakit orang cek sikit, memang free buat tayangan lah. Tak ya, balut beberapa kali, gulung macam kain pelekat. Yes, macam kain pelekat. Gulung macam ni. Okey. Ridak macam ni ridak. Kerana kain ihram tu memang macam kain tola. So balut macam ni, balut macam mana biasa, ataupun tutup sepenuh badan pun tak ada masalah mengikut keadaan-keadaan yang tertentu. Baik. Kena pakai selipar putih ke? Tak semestinya. Ya. Baik. Tali pinggang. Baik, tali pinggang memang berjahit kan? Fatwa Malaysia kata harus. Kerana kita nak menyimpan dokumen-dokumen dan barang-barang keperluan, maka fatwa Malaysia kata harus. Memang semua orang pakai lah. Baik.
Itu cara balutan kain ihram. Selesai. Perkara-perkara yang diharamkan ketika mana haji. Yang pertama, memakai pakaian yang berjahit. Yang kedua, menutup kepala untuk lelaki dan menutup wajah dan tapak tangan untuk wanita. Yang ketiga, menyikat rambut. Yang keempat, mencukur rambut. Yang kelima, memotong kuku. Yang keenam, memakai wangian. Yang ketujuh, membunuh haiwan. Yang kelapan, jima. Yang kesembilan, akad nikah. Yang kesepuluh, bersentuhan kulit dengan syahwah. Baik, 10 perkara ini diharamkan buat. Kalau buat, kena dam. Pertama, kena dam tu kena denda. Pertama, memakai pakaian berjahit. Memakai pakaian berjahit, tak boleh. Yang kedua, menutup kepala untuk lelaki. Waktu tu tak payah buat alim nak pakai kopiah. Di Malaysia tak mau pakai. Tiba-tiba insah nak pakai kopiah waktu haji, tak payah cari pasal. Tak payah, kopiah lelaki haram pakai. Perempuan boleh pula, perempuan haram tutup muka. Dan tapak tangan begitu. Kerana ada khilaf. Hanafi mengatakan fiqh ni khilafnya banyak sangat lah. Ustaz sebut yang mana ingat. Hanafi mengatakan bahawasanya apa nama nak sebut apa tadi? Tapak tangan. Sebut Hanafi apa tadi? Muka, tapak tangan dan kaki, mazhab Hanafi. Ya, sini dia sebut mazhab Hanafi bukan aurat. Bukan aurat. Tetapi seandainya ada pandangan mengatakan bahawasanya tangan pun tak boleh tunjuk, kaki pun tak boleh tunjuk, muka pun tak boleh tunjuk, waktu haji wajib buka. Wallahu alam, kalau ada khilaf. Setahunya memang tidak ada khilaf, semuanya wajib dibuka. Walaupun orang tu mengatakan bahawasanya aku wajib pakai purdah, pi haji wajib buka. Gitu. Yang ketiga, menyikat rambut. Yang keempat, mencukur rambut. Kecuali tahallul tu lah. Waktu tahallul. Sebelum tu cukur tak boleh. Sikat rambut pasal apa? Tak boleh. Gugur rambut. Apa masalah ni? Tak tahu. Wallahu'alam. Mungkin ada orang yang dah kaji. Ada. Alhamdulillah. Setakat ini dalam kitab-kitab yang klasik, yang turaf, tidak ada sebab kenapa diwajibkan macam tu, kecuali ta'abudi. Dah Allah Nabi suruh, kita ikut. Macam tu. Sikat rambut pun tak boleh. Sebab tu kita kata, pi sana. Kalau kita pi waktu tua, kita rasa sangat letih kerana suasana dah satu benda. Kemudian banyak larangan-larangan yang tak boleh buat. Sikat rambut tak boleh, cukur rambut tak boleh. Kelima, memotong kuku pun tak boleh. Kalau nak potong, potong siap-siap di rumah sebelum pi. Potong siap-siap. Keenam, memakai wangian pun tak boleh. Walaupun busuk macam mana pun, tak boleh pakai wangian. Di Mekah, insyaAllah, tak busuk . Bukan kerana tempat tu tempat suci. Dah. Kerana panas sana, panas kering. Baju yang korang pakai ini sebulan, pakailah sebulan, tak tahu. Cuba korang pakai baju yang sama sebulan. Setiap hari. Memang berbau di Malaysia kerana kita panas tetapi lembap. Di sana panas, kering, memang tak bau. Kola baju pun tak kotor. Kalau baju lah memang tak kotor sebab dia kering. Kita pakai 2 hari kotor. Ketujuh, memburu haiwan buruan. Apakah termasuk burung merpati? Saya pernah pergi Mekah. Dekat haram, dekat dengan Masjidil Haram tu, banyak burung-burung merpati. Orang biasanya memang biak macam tu, jamu makan. Tiba-tiba mai haji dia buat gila apa tu, nak beramat, nak sembelih. Tak boleh, haram. Tak pernah. Nanti dia buat gila. Kadang-kadang kita terlupa ataupun sebagainya, haram, kena dam. Kelapan, melakukan akad nikah sah ke tak sah, khilaf. Tetapi perbuatan itu haram. Boleh ke Ustaz macam tu? Boleh, sebagai contoh. Bolehkah kita ceraikan isteri sewaktu dia haid? Boleh tak kita ceraikan isteri ketika mana dia haid? Baik. Satu. Kedua, sah ke tak sah hukum mentalakkan isteri waktu dia haid? Dua perkara yang berbeza.
mengikut Ibnu Taimiyah, dia mengatakan bahawasanya perbuatan itu haram. Talak sah. Perbuatan haram, talak sah. Imam Abu Hanifah kata apa? Bila mana membicarakan berkenaan dengan al-ardul makhsubah, kita rompak, kita rampas tanah ni, kita orang jahat, lepas tu kita rampas tanah daripada tuan ya, kita sembahyang atas tanah tu, sah tak sembahyang kita? Kata Imam Abu Hanifah tak sah. Kata Imam Syafi'i sah. Perbuatan itu haram. Salat itu tidak buat apa-apa yang membatalkan salat, maka ia sah. Tapi Imam Abu Hanifah kata kerana dia salat di tempat yang haram, salatnya tak sah. Begitu. Maka yang ini akad nikah waktu tu sah ke tak? Baik, mazhab Syafi'i sah tapi fasid. Ada yang kata haram. 9, bersetubuh jima' haram. Yang ke-10, bersentuhan kulit dengan syahwah. Ini mazhab Syafi'i. Bersentuhan kulit dengan syahwah, semua mazhab batal wudu. Bersentuhan kulit intergender, bukan kulit ni. Kulit ni buatlah macam mana pun, kulit sendiri tak batal. Kulit sendiri tak batal. Sentuh kulit berlainan jantina, maka dia perbuatan yang haram. Batal wuduk ke tak batal wuduk dalam mazhab Syafi'i? Baik, mazhab Syafi'i asasnya sentuh intergender batal wuduk walaupun tanpa syahwah, batal wuduk. Tetapi mazhab yang lagi 3, kalau tanpa syahwah tak batal wuduk. Kalau dengan syahwah, syahwah tu bernafsu, dengan nafsu empat-empat mazhab batal. Gitu. Itu 10 perkara yang diharamkan ketika mana kita melakukan haji. Baik. Semua perkara ini diwajibkan membayar fidyah kecuali akad nikah. Ini kerana akad nikah pada ketika ihram tidak sah. Tiada yang dapat membatalkan haji kecuali bersetubuh pada bahagian faraj. Orang yang bersetubuh ketika mana ihram tidak boleh meninggalkan haji meskipun hajinya batal. Baik. Perkara-perkara, semua perkara ini diwajibkan membayar fidyah kecuali akad nikah. Semua yang kita buat, 9 perkara kecuali akad nikah, semuanya wajib dibayar fidyah. Iaitu satu denda yang dikenakan kepada orang yang melakukan perkara-perkara yang haram. Kecuali akad nikah. Kenapa akad nikah tidak wajib bayar fidyah? Kerana akad nikah mengikut, sebab tu disebutkan tadi dalam mazhab Syafi'i pun ada khilaf. Kerana akad nikah pada waktu ihram, dia pakai ihram, Tok Imam pakai ihram, apa nama, pengantin lelaki pakai ihram, perempuan juga macam tu, semua dalam keadaan ihram, tiba-tiba buat akad nikah untuk mendapat akad nikah yang paling afdal, maka akad nikah itu tidak sah ataupun dalam pandangan yang lain fasid. Fasid itu dia menghampiri tak sah. Dalam mazhab Syafi'i menghampiri tidak sah. Tidak ada yang dapat membatalkan haji kecuali bersetubuh pada faraj. Yang ini dispesifikkan pada faraj. Kerana adapun onani tidak termasuk membatalkan haji. Cumanya fasid. Tetapi seandainya bersetubuh pada faraj, batal hajinya. Orang yang bersetubuh ketika mana ihram tidak boleh meninggalkan haji meskipun hajinya batal. Baik. Katalah Ahmad bin Abu, dia berjima ketika mana sedang ihram, hajinya batal. Baik. Kalau macam tu dia tak mau buat, dia nak balik. Tak boleh, dia wajib habiskan hajinya. Tapi hajinya tak sah. Sama sebagaimana mazhab Syafi'i, ketika mana berpuasa. Ketika mana berpuasa, seandainya yang kita bahas hari itu, dia jima' dengan isteri pada siang Ramadan, sah tak puasa dia? Tak sah. Boleh buka ke? Tak boleh. Gitu ya. Jadi letih. Baik, orang-orang yang tertinggal dalam haji, orang yang tidak sempat, ini beberapa isu, 4-5 isu. Orang yang tidak sempat melakukan wukuf di Arafah, dia bertahallul.
yaitu keluar daripada amalan haji dengan melakukan amalan umrah. Dengan melakukan amalan umrah, orang itu wajib menggantikan hajinya dan menyembelih haiwan korban. Baik. Orang yang tidak sempat melakukan wukuf di Arafah. Al-Hajju Arafah. Bukan hanya empat mazhab. Semua mazhab mengatakan siapa-siapa yang tidak wukuf di Arafah tak sah. Habis. Sebab tu kita katakan tadi. Ada orang berwukuf dengan helikopter. Dua orang duduk atas. Hilang. Banyak ah, 40,000 tu VVIP punya. Maka wukuf di Arafah walaupun sekejap, siapa-siapa yang sakit macam mana pun memang akan ada ambulans pergi ke Arafah duduk walaupun sekejap di sana patut balik. Gitu. Siapa-siapa yang tak buat, dia tak buat, habis tu dia terus balik ke tak, dia kena buat apa? Dia terus bertahallul, cukup kepala ataupun pendekkan rambut. Kalau tak ada rambut, lalukan pisau cukur di atas ataupun buat macam apa nama, macam gunting. Kalau memang jenis dia daripada kecil tak ada rambut, rambut upin-ipin tu pun sayang nak potong. Baik, lepas tu macam mana dia keluar daripada amalan haji, iaitu dengan melakukan amalan umrah. Arafah tak buat dah, berbaki dia apa dia? Dia tahallul dan juga dia sa'i, buat amalan umrah yang lain. Nak balik terus tak boleh. Orang tu dah lah tak sah. Dia kena buat apa? Wajib menggantikan hajinya, kena buat lain. Bila? Tahun depan lah. Tahun depan kalau Malaysia kena bayar 20,000, 30,000 lah haji kedua. Malaysia tak kira haji yang sah tak sah. Yang ni hang daftar pergi buat haji, patut sah. Yang hang dah buat capai dia pada apa? Maka buat sekali lagi bayar 20,000, 30,000. Habis tu dia kena buat apa selain daripada tu? Sembelih korban, iaitu banyak dam. Tapi kena buat haji lain, tetap kena buat haji semula. Isu yang kedua, orang yang meninggalkan rukun haji, dia tidak boleh bertahallul sehingga dia melakukan rukun haji yang tertinggal. Orang yang meninggalkan rukun haji, dia tidak boleh bertahallul sehingga dia melakukan rukun haji yang tertinggal. Lepas Arafah, dia kena balik semula ke Mekah dan bertawaf. Dia tak boleh lepas, dia tak buat, tak mau tawaf dah, tak boleh. Dia kena balik dan tawaf semula dan tahallul. Orang yang meninggalkan wajib haji, dia wajib membayar dam, iaitu denda. Kita dah sebut tadi. Orang yang meninggalkan sunat haji, dia tidak wajib melakukan apa-apa perkara. Habis. Baik. Allahuakbar. Kita masuk bab yang baru, bab berkenaan dengan jual beli dan perkara-perkara yang berkaitan dengan muamalat. Sahabat-sahabat sekalian, kita dulu dah huraikan ringkas beberapa isu tentang jual beli. Dan isu jual beli ini isu yang sangat meluas diperbincangkan dan complicated. Kerana dia melibatkan sistem-sistem semasa dan juga melibatkan isu-isu yang terkini yang tak ada dalam kitab Turoth. Antaranya apa dia? Isu-isu berbangkit nanti kalau sempat kita masuk. Duit yang kita guna ni, ini duit, dikira duit tak dalam Islam? Ni sesetengah Muslim scholar dia mengatakan ini bukan duit, ini fiat money, ini kertas, ni bukan duit, ini kertas yang bertulis RM1. Kertas yang sama bertulis 50. Cop lain. Justru yang ini, menurut setengah sekolah, dia pernah datang ke UTP. Dia mengatakan bahawasanya sistem mata wang sekarang bukanlah sistem mata wang Islam. Justru you nak Islamikkan produk Islam macam mana pun takkan Islamik, kerana ni fiat money. You tetap berurusan dengan duit ni. Yang ini bukan mata wang Islam. Mata wang Islam hanya dinar dan dirham. Baik. Maka kalau kita kirakan macam tu, maka kita wajib bayar zakat ke tak? Tak wajib lah, sebab tak ada duit. Tak ada duit apa pun, juta dalam bank
tu fiat money, dinar tak ada. Justru isu-isu melingkari isu tentang muamalah dia sangat luas dan complicated. Justru sebagaimana kita sebut dalam pengajian kita awal-awal dulu, mesej yang kita akan guna, kita akan stick kepada konten yang ada dalam ni dan tak hurai benda yang pelik-pelik dan hanya bersekitar dalam mazhab Syafi'i. Kalau reti sikit-sikit, kita pergi mazhab yang lain, no? Secara mudah supaya kita dapat gambaran tentang muamalah Islam dalam mazhab Syafi'i bagaimana. Yang nak complicated, kita buat perbincangan yang khusus. Tapi nak cerita, situasi yang ada hari ini dia sangat complicated sampai ke tahap itu perbahasannya. Berkenaan dengan apa nama transfer duit, apa nama online business. Sah ke tak sah? Di sana ada akad ke tak ada akad? Bukan semua online business yang ada term and condition. Bukan semua online ada. Ada yang tak ada term and condition. Dia jual beli kat blog macam tu ya. Baik, sah ke tak sah? Dalam mazhab Syafi'i secara asasnya, benda yang tidak ada akad tak sah. Contohnya mesin gedegang. Kita dah sebut hari tu. Mesin gedegang. Tu mesin gedegang kat luar. Sah tak? Kalau ikut asal dalam mazhab Syafi'i, tak sah kerana tidak ada akad padanya. Sebab itulah ni korang engineer kan, future to be, tolong ciptakan mesin yang boleh buat akad. Gitu ya. Terkadang bila kita dengar, kita jadi macam, it is quite silly. I mean, kan? Sama sebagaimana dulu ada orang nak buat kereta Islamik. Ada 2000 berapa dulu. Malaysia merancang untuk nak buat kereta Islamik joint venture dengan Iran. Apa ciri-cirinya? Bila mana masuk waktu solat, kereta tu akan azan. Satu. Keduanya, akan dibekalkan dengan kompas salat. Ketiga, ada 5 ciri. Baik. Kemudian isu yang lain yang kita sentuh hari itu, apa nama? Troli halal. Troli halal. Kan ada hari itu, maknanya kita apa tu asingkan troli halal dengan troli tidak halal. Puncanya apa dia? Kita melihat isu muamalat dalam kerangka tekstual, membuatkan semua perkara menjadi sempit. Semua perkara menjadi sempit kerana kita melihat kerangka tekstual. Maka justru bila mana kita melihat keadaan macam tu, mahu ataupun tidak mahu, ia membuatkan kita rasa sempit bila mana melihat tekstual. Maka dunia hari ini mereka dah mula silang mazhab. Maknanya mazhab ni kata apa? Situasi hari ini yang mana paling tepat? Dan kebanyakan sepengetahuannya, kebanyakan mazhab yang digunapakai dalam isu ekonomi hari ini ialah mazhab Abu Hanifah. Sah tak? Sah insyaAllah. Justru mazhab ini usah kita sempitkan sebagaimana akidah. Mazhab itu ialah satu kumpulan pandangan dalam kelompok yang tertentu. Itu sahaja. Justru mazhab, inter mazhab bukan isu yang besar yang harus kita jadikan sebagai isu yang untuk diperdebatkan. Baik. Apapun, kita stick kepada apa yang kita sebut daripada awal. Kita akan sentuh secara ringkas konten yang ada dalam kitab untuk kita nak tahu dalam mazhab Syafi'i sahaja. Isu-isu yang berselingkar dengan perkara yang terbabit, kita sentuh dengan ringkas. Baik. Pertama, jenis-jenis jual beli. Jenis-jenis jual beli ada 3 dalam mazhab Syafi'i. Pertama, jual beli barang yang dilihat hukumnya boleh. Yang kedua, jual beli barang yang disebut sifat-sifatnya dalam perjanjian hukumnya boleh sekiranya disifatnya sebagaimana yang disebutkan. Yang ketiga, jual beli barang yang tidak ada dan tidak boleh dilihat hukumnya tidak boleh. Pertama, jual beli barang yang dilihat hukumnya boleh, iaitu bai'ul 'ain. Bai'ul 'ain iaitu apa dia? Contoh, korang nak beli rumah. Korang nak beli rumah, korang pergi Taman Maju, tengok rumah. Okey, saya nak beli rumah ni. Itu melihat barang komoditi, istilah yang digunakan dalam muamalat. Lihat barang komoditi rumah.
aku tengok rumah ni, aku third buyer, tengok rumah ni aku berkenan, aku nak beli. Sah tak? Sah. Kerana benda tu dilihat. Baik. Ustaz, kalau template macam mana? Belum lagi template kemudian. Ini ain, benda tu ada. Korang nak beli kereta, nak beli kereta second hand. Pi tengok kereta tu, saya nak beli yang ni. Sebab second hand. Biasanya kalau nak beli kereta first hand, bukan tu kereta kita nak beli. Kita hanya book kereta yang macam ni. Bukan kereta tu. Berbeza, itu isu yang lain. Ni kereta second hand, pergi aku nak beli yang ni. Maka bila nak beli yang ni, tu kita sebut bai'u 'ainin. Beli benda tu. So clear eh? Baik, isu yang kedua. Jual beli barang yang disebut sifat-sifatnya dalam perjanjian, hukumnya boleh sekiranya sifatnya sebagaimana yang disebutkan. Yang ini kita sentuh, melihat brosur, melihat template, melihat semua tu. Ini bahagian yang kedua. Iaitu apa dia? Saya nak beli rumah. Saya nak beli rumah. Saya nak rumah yang macam ni. Kita nak beli rumah kat Bandar U, nak rumah yang macam ni. Rumah dah siap ke? Duk. Kita sebut sebagai bai'ul istisna', iaitu kita beli untuk orang tu buat. Macam mana? Sebagaimana yang dilakarkan di peta ni. Hak ni paling banyak. Bai'u al-istisna'. Kerana kalau nak buat rumah, pemaju nak buat rumah dulu, lepas tu baru nak jual, papa ke dana dia. Memang tak boleh. Papa ke dana. Justru apa yang buat, yang kita nak buat hari ni, baik, dia ada pameran, ada pameran rumah, ada replika rumah, semua detail, semua ciri-ciri semua ada. Maka setuju tak setuju? Setuju. Baik. Kena bayar sejumlah persen supaya you book 1,000, book 5,000, book 10,000, book, kemudian banyak jumlah yang berbaki, berapa persen kena beli, kemudian yang lain buat loan. Maka loan itulah yang pemaju guna untuk nak buat rumah. Rumah dah ada ke? Tak ada. Boleh ke? Boleh. Kalau ciri-ciri rumah sebagaimana yang disebutkan dalam replika. Apa tujuan kita bincang hukum-hukum macam ni? Sahabat-sahabat, sebab itulah ni, korang bakal-bakal menteri, bakal-bakal menteri, korang kena tahu yang ini. Kalau tak silap Selangor, dia buat satu peraturan, rumah kena siap dulu, baru bayar kena mula bayar. Selangor kalau tak salah buat peraturan yang baru dalam 4-5 tahun ni, pemaju kena siapkan rumah dulu, barulah pembeli mula untuk bayar rumah. Ini roh daripada syariah. Kerana sebelum tu apa yang berlaku, rumah tak siap-siap, pemaju dah kena potong, pembeli kena potong gaji dah, rumah tak siap. Naya, kita mengaji fiqah untuk diamalkan siapa-siapa yang ada kuasa buat, barulah cantik agama, barulah kehidupan dalam masyarakat rasa terjamin selamat. Bukan mengaji fiqah habuan. Korang ada kaitan ke? Nanti mungkin nak buat rumah, nanti ada kaitan. La, ada kaitan ke? Pensyarah ada kaitan yang ni ke? Kalau tak sah pun aku boleh buat apa? Tak boleh buat apa. Justru sah tak sah, haram tak haram, siapa-siapa yang ada kuasa buat undang-undang. Supaya fiqah ini tujuan bagi menjamin semua pihak dalam jual beli yang terbabit. InsyaAllah. Akan datang kita akan sentuh tentang riba. Contohnya isu-isu yang common yang kita nak sentuh nanti tentang riba. Korang nak pinjam motor member, kemudian member charge minyak penuh, riba ke tak riba? Kalau riba kenapa? Kalau tak riba kenapa? Ataupun korang nak buat pertandingan pertandingan tapi yang tu bab lain. Kebetulan terlintas. Nak buat pertandingan memancing. Charge satu kepala 100. Lepas tu nanti pemenang ikan paling besar dapat 1,000. Baik, boleh ke tak boleh? Pasal tak boleh? Dan pasal apa boleh? Gitu, eh? Dia termasuk tak bab berkenaan dengan judi? Gitu, eh? Korang masuk pertandingan bola, futsal. Pemenang kumpulan dapat 2,000. Yuran kena bayar satu grup 100. Pemenang dapat 2,000. Boleh ke tak boleh? Dikira judi ke tak?
Kita akan sentuh pada kuliah yang akan datang. Kalau Ustaz terlupa sebut, tolong ingatkan. Moga-moga kita akan beroleh sesuatu manfaat daripadanya, insyaAllah. Wallah subhanahu wa ta'ala a'la wa'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.